Kedua, kita juga menyentuh mengenai dengan kenyataan Azam Baki, Ketua Pesuruh Jaya, di mana menantu Tan Sri Mahyudin Yassin selepas disiasat oleh SPRM dan dirujuk kepada Peguam Negara dan telah mendapat green light untuk mendakwa beliau. Tetapi beliau ni hilang, tak tahu ke mana. Dia hilang macam jolo hilang. Lari keluar negara. Ketua Penerangan Putera dah buat kenyataan menyeru supaya Muhammad Adlan balik. Dan berharap Tan Sri Mahyudin Yassin dapat memain peranan kerana menantunya. Tentulah melalui isteri Adlan ini, menantu Adlan yang menantu Tan Sri Mahyudin ini, saya rasa tak susah tak dikesan di mana dia berada. Dan ini penting bagi Tan Sri Mahyudin Yassin menjaga imej dan integritinya, supaya bersedia menghadapi apa saja dakwaan. Mau tak mau, bila kena dakwa, kena hadapi lah. Dan tidak perlu bimbang, sebab boleh balik. Berani kerana benar. Jadi kalau takut buat salah, maka takutlah menghadapi dakwaan. Macam jodoh tu jelas dia bersalah. Lepas tu dia tak berani. Kalau dia berani, dia balik. Kalau dia tak bersalah, tak usahlah nak tuduh nanti mahkamah begitu, mahkamah begini. Balik. Dan SPRM pun dah buat siasatan.